Siyong gol kan kerja ada aye. Langsung, langsung. Dede ba? Gawang. Yang kalah yo. Dah gol ada woi. Marah lo. Ya dia mau nunggu ini kan. Gira-gira. Woi, kan. Woi, enggak ya Tom? Yeah.
Woi. Gol. Eh, nak umpan dia. Woi, woi. Tutup. Ah, woi. Gol deh. Gastom. Kali koi bau. Gol.